Masyarakat perlu mengambil inisiatif untuk mengelak daripada menjadi mangsa sindiket penipuan dalam talian. Hal ini kerana terdapat peningkatan jumlah aduan seumpama itu daripada individu yang menyamar diri mereka sebagai pihak bank maupun pihak berkuasa. Perunding kewangan Muhammad Fasrul Sofian meminta orang ramai agar tidak terburu-buru, sebaliknya bertindak secara rasional. Pada masa sama, tidak memberikan maklumat peribadi kepada individu jika ragu-ragu walaupun atas tujuan pengesahan identiti. Kita cuma persiapkan diri kita dengan maklumat. Okey, seandainya dapat satu panggilan, okey, kita kumpul maklumat, you call daripada mana, okey, produk you macam mana, berapa keuntungan yang you boleh janjikan, okey, bagaimana. Dan kita dapat maklumat ni dan kita akan terus, okey, saya cik boleh hubungi saya balik dalam masa 2 hari ataupun 3 hari, saya cuba nak dapatkan maklumat. Dan kita boleh hubungi Bank Negara. Tidak dinafikan panggilan telefon antara bentuk penipuan yang kerap kali diterima oleh rakyat Malaysia. Jika tidak berhati-hati dan terjerat kata-kata manis, si pemanggil padah menanti. Saya panggilan palsu setakat ini, saya rasa banyak panggilan daripada institusi kewangan, daripada insurans yang biasanya bila kalau nombor yang saya tak kenali memang saya akan blok lah. Saya ada satu aplikasi yang kita panggil boleh blok nombor-nombor yang di-scam kan tu. Saya ingat minggu lepas saya pernah dapat satu telefon yang macam dia macam handphone number lah, dan dia cakap saya ada case jenayah. Memang saya tutup phone seterusnya lah. Lepas tu saya pergi balai polis melapor lah. Panggilan palsu kalau dalam seminggu ada sekurang-kurangnya 2-3 kali. Kepada mereka yang ada pengalaman di internet, berhati-hatilah. Jangan kita pula jahil, kita tak tahu.